bau apa ni? Macam bau gas bocor. Bahaya ni. Sekejap ya. Cikgu nak cari bekalan gas bocor ni. Nak tutup dulu. Tunggu sekejap. Hai murid-murid. Kita kembali lagi. Hari ini anda semua bersama dengan saya, Cikgu Fahmi dalam episod penggambaraan fizik sijil pelajaran Malaysia Tingkatan 4. Pada episod kali ini, kita akan mempelajari tentang hukum gas. Sebelum kita memulakan pembelajaran kita pada hari ini, cikgu harapkan anda semua bersiap sedia dengan buku nota, alat tulis dan kalkulator. Mari kita eksplorasi dahulu objektif pembelajaran kita pada hari ini. Murid akan dapat menerangkan tekanan, isi padu dan suhu dari segi kelakuan molekul gas berdasarkan teori kinetik gas. Memahami hukum Boyle's, hukum Charles dan hukum Gay-Lussac atau hukum tekanan. Menghubung-kaitkan graf hubungan antara tekanan dengan isi padu dengan suhu dan tekanan dengan suhu. Seterusnya, murid-murid dapat menyelesaikan masalah berkaitan hukum gas. Gas ada di sekeliling kita semua. Gas berada di mana-mana saja. Kita tidak dapat melihat gas, tetapi kita dapat merasai kehadirannya. Cuba bayangkan di sekeliling kita ada molekul-molekul gas yang bergerak secara rawak dan halaju yang tinggi. Untuk memulakan kelas kita, mari sama-sama kita lakukan aktiviti berikut. Murid-murid sekalian, apabila cikgu sebut 1, 2, 3, tarik nafas dan tahan. Berapa lama? 3 saat. Kemudian lepaskan. Sekarang sudah bersedia? Mari kita cuba. 1, 2, 3. Tarik nafas. Tahan 3 saat. Lepaskan. Murid-murid dapat tak merasai nikmat gas oksigen yang disedut dan gas karbon dioksida yang dihembus? Murid-murid, sebentar tadi kita telah mengetahui tentang kehadiran gas dalam kehidupan kita seharian. Oleh sebab itu, kita perlu bersyukur kerana gas sangat penting dan diperlukan dalam kehidupan kita setiap masa. Mari sama-sama kita pelajari tentang hukum gas di dalam ilmu fizik. Terdapat 3 faktor utama yang perlu difahami untuk merungkai tentang hukum gas, iaitu tekanan, suhu dan isi padu. Mari kita mengkaji setiap faktor-faktor tadi. Apakah itu tekanan gas? Tekanan gas ialah molekul gas yang bergerak secara rawak dengan kelajuan yang tinggi di dalam bekas tertutup. Apabila molekul gas ini berlanggar dengan dinding bekas, daya telah dikenakan. Dengan merujuk kepada formula tekanan yang sebelum ini kita pelajari, daya per unit luas, maka tekanan gas terhasil. Seterusnya, murid-murid, mari kita fahami apakah faktor kedua yang mempengaruhi hukum gas, iaitu suhu. Suhu ditakrifkan sebagai darjah kepanasan objek. Apabila berlakunya peningkatan suhu, maka tenaga kinetik molekul gas juga bertambah. Suhu disukat dalam unit Kelvin. Faktor yang terakhir ialah isi padu. Isi padu gas bergantung kepada saiz sesuatu bekas. Sebagai contoh, di dalam paparan visual terdapat sebuah kuboid yang diisikan dengan gas. Isi padu bagi gas yang diisi tadi akan mengikut isi padu bekasnya. Molekul gas akan bergerak bebas dan memenuhi ruang bekas kuboid itu. Maka, isi padu gas sama dengan isi padu bekasnya. Mari kita lihat unit SI, simbol unit SI dan unit lain yang boleh digunakan bagi ketiga-tiga faktor tadi, iaitu tekanan, suhu dan isi padu seperti yang ditunjukkan dalam paparan visual ini. Hukum gas terdiri daripada tiga, iaitu hukum Boyle's, hukum Charles dan hukum Gay-Lussac atau tekanan. Ketiga-tiga hukum gas ini mempunyai rumus dan hubungan yang melibatkan tiga faktor yang dibincang sebelum ini. Mari kita ingat semula faktor-faktor yang telah dipelajari tadi, iaitu tekanan, suhu dan isi padu. Ketiga-tiga faktor ini sangat penting untuk menerbitkan rumus dan mengetahui hubungan antara pemboleh ubah. Kita boleh menggunakan akronim berikut untuk mudah mengingat hukum gas. Pak Vun, cari papan bermutu tinggi ataupun ringkasannya P untuk Pak, V untuk Vun, C cari, P papan, B bermutu, T tinggi. Untuk menerbitkan rumus-rumus hukum gas, kita perlulah menggunakan segitiga PVT untuk merujuk kepada P tekanan, V isi padu dan T suhu. Murid-murid mungkin tertanya-tanya bagaimanakah caranya untuk menerbitkan rumus-rumus ini. Sekarang, cikgu akan tunjukkan keajaibannya. Sangat mudah. Di antara ketiga-tiga faktor tadi, tekanan, suhu dan isi padu, untuk menerbitkan rumus dan hubungan, murid-murid perlu mengetahui pemboleh ubah yang manakah dimalarkan, yang manakah dimanipulasikan dan yang manakah bergerak balas. Maka, mari kita kaitkan dengan akronim Pak Fun cari papan bermutu tinggi atau ringkasnya TVCPPT tadi. Untuk mengetahui nama hukum gas, kita akan merujuk huruf di hadapan, manakala huruf di sebelahnya adalah pemboleh ubah yang dimalarkan. Jom kita selesaikan. P, V, Pak Vun. P adalah merujuk kepada hukum gas, iaitu hukum tekanan atau Gay-Lussac. V pula merujuk kepada isi padu yang dimalarkan. Ini bermaksud tekanan dan suhu adalah masing-masing pemboleh ubah yang bergerak balas dan dimanipulasikan. Untuk mengetahui rumus hukum tekanan, kita gunakan segitiga PVT. Tutup pemboleh ubah yang dimalarkan V, maka kita akan dapat P per T. Sekarang, mari kita lihat pula hubungan graf tekanan melawan suhu. Graf ini menunjukkan hubungan tekanan berkadar terus dengan suhu. Daripada hubungan ini, sekarang barulah kita dapat menerbitkan rumus bagi hukum tekanan atau Gay-Lussac. Apabila isi padu dimalarkan, maka tekanan berkadar terus dengan suhu. Mari kita lihat pembuktian ini. Tekanan P berkadar terus dengan suhu T, maka P sama dengan K darab P, di mana K adalah pemalar. K sama dengan P per T. Apabila isi padu dimalarkan dan gas mengalami perubahan, maka dua persamaan ini diterbitkan, iaitu K1 sama dengan P1 per T1 dan K2 sama dengan P2 per T2. Maka, rumus bagi hukum tekanan atau Gay-Lussac boleh ditulis sebagai P1 per T1 sama dengan P2 per T2. Seterusnya, marilah kita cuba menyelesaikan masalah berkaitan hukum Gay-Lussac atau hukum tekanan. Sudahkah anda semua bersedia? Jika anda semua sudah bersiap sedia, ayo kita selesaikan contoh soalan ini. Sebuah kelalang gas yang mempunyai tekanan 180 kilopascal pada suhu 20 darjah Celsius. Berapakah tekanan di dalam kelalang itu apabila suhu meningkat menjadi 40 darjah Celsius? Kenal pasti dulu maklumat dan formula yang bersesuaian. Ya, dalam soalan ini kita akan menggunakan formula hukum tekanan iaitu P1 per T1 sama dengan P2 per T2. Keluarkan maklumat yang diberi dalam soalan. P1 sama dengan 180 kilopascal. Manakala untuk suhu, T perlu ditukar dalam unit Kelvin iaitu T1 20 tambah 273 sama dengan 293 Kelvin. T2 sama dengan 40 tambah 273 sama dengan 313 Kelvin. Ingat, semua unit suhu perlu ditukar kepada Kelvin. Kemudian, gantikan semua maklumat di dalam rumus. Sekarang kita selesaikan dengan menggunakan kalkulator. Jawapannya ialah 192.28 kilopascal. Jika betul, anda sangat bijak. Jika salah, anda boleh cuba buat sekali lagi. Hukum gas yang kedua ialah hukum Charles. Sekarang kita rujuk huruf C dan P. C merujuk kepada nama hukum gas iaitu hukum Charles. P pula ialah pemboleh ubah yang dimalarkan. Dengan menggunakan segitiga PVT tadi, kita akan mengetahui rumusnya dengan menutup pemboleh ubah yang dimalarkan, iaitu tekanan. Maka hasilnya, anda akan mendapati rumusnya V per T. Selepas itu, mari kita lihat dahulu graf dan hubungannya. Hubungan untuk hukum Charles ialah tekanan berkadar terus dengan suhu. Maka graf boleh dilakarkan seperti berikut jika isi padu dimalarkan. Daripada hubungan graf ini, kita dapat terbitkan rumus apabila gas mengalami perubahan. Dua persamaan dapat diterbitkan iaitu K1 sama dengan V1 per T1 dan K2 sama dengan V2 per T2. Maka rumus bagi hukum Charles dapat diterbitkan iaitu V1 per T1 sama dengan V2 per T2. Murid-murid, sekarang marilah kita cuba menyelesaikan contoh masalah bagi hukum Charles. Tak sabar ya? Jom kita cuba soalan ini. Sebuah bika yang diisi dengan gas mempunyai isi padu 10 meter padu pada suhu 20 darjah Celsius. Berapakah tekanan di dalam bika itu apabila suhu meningkat menjadi 40 darjah Celsius? Kenal pasti dulu seperti biasa maklumat dan formula yang bersesuaian. Ya, dalam soalan ini kita menggunakan formula hukum Charles. Anda memang terbaik. V1 per T1 sama dengan V2 per T2. Kemudian, keluarkan maklumat yang diberikan dalam soalan. V1 sama dengan 10 meter padu. Dan jangan lupa juga, untuk suhu perlu ditukar kepada unit Kelvin. Untuk T1, setelah menukar dalam Kelvin, anda akan mendapat jawapan 293 Kelvin. Dan T2 mendapat jawapan 313 Kelvin. Kemudian, gantikan semua maklumat di dalam rumus. Sekarang, tunggu apa lagi? Tekan kalkulator. Jawapannya ialah 10.8 di Terpadu. Ya, bagus. Tepat sekali. Cikgu tahu murid-murid semua bijak laksana. Jika salah, jangan khawatir. Boleh cuba lagi. Sekarang marilah kita mempelajari hukum gas yang terakhir, iaitu hukum Boyle's. Sama seperti kaedah sebelum ini, kita akan menggunakan akronim Pak Bun Cari Papan Bermutu Tinggi atau PVCP dan BT. Seterusnya, dengan menggunakan segitiga PVT, kita dapat mengetahui rumusnya. Jadi, murid-murid boleh cuba di rumah. Apakah jawapannya? Sudah semesti jawapannya adalah P/V. Selepas itu, kita lihat pula graf dan hubungannya. Hubungan untuk hukum Boyle's ialah tekanan berkadar terus dengan isi padu. Maka grafnya boleh dilakatkan seperti berikut jika suhu dimalarkan. Daripada hubungan graf ini, kita dapat terbitkan rumus apabila gas mengalami perubahan. Maka dua persamaan diterbitkan, iaitu K1 sama dengan P1V1 dan K2 sama dengan P2V2. Maka rumus bagi hukum Boyle's dapat diterbitkan P1V1 sama dengan P2V2. Seterusnya, marilah kita cuba menyelesaikan masalah berkaitan hukum Boyle's. Sudahkah anda semua bersedia? Jika anda semua sudah bersiap sedia, ayo kita selesaikan contoh soalan ini. Udara di dalam picagari tertutup mempunyai isi padu 70 cm padu dan tekanan 108 kilopascal. Ombak picagari ditolak untuk memampatkan udara itu sehingga isi padunya 48 cm padu. Hitungkan tekanan udara termampat. Kenal pasti dulu maklumat dan formula yang bersesuaian. Agak-agak, formula apakah yang perlu kita gunakan? Ya, dalam soalan ini kita akan menggunakan formula hukum Boyle's, iaitu P1V1 sama dengan P2V2. Seterusnya, keluarkan maklumat yang diberi dalam soalan. Maklumat yang diberi dalam soalan seperti berikut. P1 sama dengan 108 kilopascal. V1 sama dengan 70 cm padu. V2 sama dengan 48 cm padu. Kemudian, gantikan semua maklumat di dalam rumus. Tunggu apa lagi? Tekan kalkulator. Ya, betul. P2 sama dengan 157.5 kilopascal. Bagus, jawapan anda tepat. Murid-murid sekalian, sebentar tadi kita telah berjaya menerbitkan tiga rumus hukum gas, iaitu hukum Boyle's, hukum tekanan atau Gay-Lussac dan hukum Charles. Sekarang, marilah kita mencuba contoh soalan peperiksaan pula. Soalan yang pertama. Isi padu gelombang udara pada dasar laut sedalam 50 meter ialah 250 cm padu. Jika tekanan atmosfera ialah 10 meter air, cari isi padu gelembung udara apabila ia tiba ke permukaan. Kenal pasti dahulu pemboleh ubah yang dimalarkan daripada soalan. Ya, suhu yang dimalarkan. Maka rujuk pada akronim Pak Bun Cari Papan Bermutu Tinggi dan segitiga PVT. Hukum yang terlibat dalam soalan ini ialah hukum Boyle's. Rumus untuk hukum Boyle's ialah P1V1 sama dengan P2V2. Sekarang kita keluarkan maklumat daripada soalan. P1 sama dengan 60 meter air. P2 sama dengan 10 meter air. V1 sama dengan 250 cm padu. Soalan mahu kita mencari V2, iaitu isi padu gas pada permukaan. Seterusnya murid-murid masukkan maklumat di atas di dalam rumus P1, V1 sama dengan P2, V2. Sekarang tekan kalkulator anda. V2 ialah 1,500 cm padu. Murid-murid sekalian, seterusnya mari kita selesaikan pula soalan objektif. Soalannya seperti berikut. Antara graf berikut yang manakah menunjukkan hubungan antara isi padu V dengan suhu T bagi suatu gas yang berjisim tetap pada tekanan yang malar? Untuk pilihan jawapan, A menunjukkan graf V atau isi padu bertambah secara linear dengan suhu. B, graf isi padu berkadar terus dengan suhu. Pilihan jawapan C, graf V berkadar songsang dengan suhu. Dan adakah jawapannya D, graf isi padu tetap dengan suhu? Ya murid-murid, agak-agak apakah jawapan untuk soalan ini? Ya, betul. Jawapannya ialah B, iaitu graf isi padu berkadar terus dengan T. Jom kita cuba contoh soalan lain. Contoh soalan. Jika suhu di dalam sebuah bika ialah 30 darjah Celsius, dipanaskan sehingga mencapai 60 darjah Celsius. Hitungkan perubahan isi padu jika isi padu sebelum pemanasan ialah 40 cm padu. Untuk pilihan jawapannya, berikut adalah pilihan jawapannya. A, 439.6 cm padu. B, 43.96 cm padu. C, 43.96 meter padu. Ataupun D, 439.6 meter padu. Untuk soalan ini, kita menggunakan formula hukum Charles, iaitu V1 per T1 sama dengan V2 per T2. Gantikan maklumat di dalam rumus dan tekan kalkulator. Untuk soalan ini, sila pastikan unit yang betul. Apakah jawapannya? Ya, jawapannya ialah P. Kita telah pun mempelajari tentang hukum gas. Sekarang, mari kita mengingat kembali apakah yang telah dipelajari sebentar tadi. Murid telah mempelajari tentang 3 faktor yang mempengaruhi hukum gas. Seterusnya, murid telah menerbitkan rumus hukum gas. Murid juga telah menghubung-kaitkan hubungan daripada graf. Dan yang terakhir, murid juga telah berjaya menyelesaikan masalah berkaitan hukum gas. Cikgu harapkan murid-murid telah faham dan menguasai semua isi pembelajaran yang telah dipelajari tadi. Sehingga kita berjumpa lagi dalam tajuk yang seterusnya. Sekian saja untuk kali ini. Bye!